Happy birthday to you. Surprise! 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 Ola actress bang si surprise ke pila jo. Nol ni ham bro. La tenan ke TV ya tulo akoina tulo lagi akoina lo. Lagi adora lo yo. Non. Adora lo yo Adam aku bang Adam yo lang. Abar de do pi 32 years ke cako tho yo. Jo anu. Anu bar de lo. Ya lo. Yo bang ni ya. Laki pergi, cici ya. Hah? Cici lo, laki pergi. Pila. Yo cici dah pul yo. Pila ni halah bang ke nak thon. Kau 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 pai lah kau lagi. Eh, mau dah pulu. Halah, cian dah. Dah baca. Pila. Yo tak ekdom hon kia jam berang cewek lepan jo. Ni tak langun kau bu. Eh, mau thon cing nang kau pang thai nak. Han gitu sik lok lok. Abi. Pesan dia lah sana lek men ha. Lek bong ham. Lek bong ham kelon tak. Kuam. Ali pukin ni tak deh. Lek bong ham. Tahu cerita. Tak lama. Badai gift lo. Wow. Tengah lo nang pipa. Lo lo kita tu ibu nadi. Eh. Happy birthday to you. Kumabang lo ni apa dia tangke ho bani cabak. Kumabang lo ni apa dia tang. Amin. Amin. Ye. Bah ini tu kumat. Ini lo. Sana. To. Sana apa? Oh. Apo sing tan. Apo sing. Bah ini apa dia lo lagi. Ini lagi hilang mbak. Hello, hello, hello. Cepat. Surprise bu ya, ekdom mana patrik jok. Lentik cina. Dah alah kayu. Kami lekuk. Bangau. Institution pakar ni. Oh. Bila jalan kau punya tarik cium, apa kali lo muka kaprek kau? Biar tarik pun tak terlalu. Okay, adoran. Lebih lo. Lebih. Bo. Pasti nak pilih buat deh. Lain jual buat apa?